Okey, assalamualaikum semua. Kita jumpa lagi. Hari ini Cikgu Zazan nak share lagi dialog simple dan power mandarin. Dan ayat tanyanya ialah 我晚上可以去找你吗? 我晚上可以去找你吗? Okey, ayat dia bermaksud 我, saya, 晚, 上, W-A-N, 晚. S-H-E-N-G 上, 晚上 bermaksud malam. 我晚上. Dan seterusnya ialah 可以. 可以 maksudnya boleh. K-I K. K di situ kita perlu sebut dengan berangin. 可以. 我晚上可以去. Q-U-C-I bermaksud pergi, perlu sebut dengan berangin. Ingat, Q-U bukan sebutan CU, tetapi ialah CI. Kerana U di situ bukan U udang, tetapi ialah U bertitik YI. CI. 我晚上可以去找你吗? 找, Z-H-E-O. 找, bukan zau tetapi 找, bermaksud cari. Ni, awak, maka. 我晚上可以去找你吗? Malam boleh ke saya cari awak? Itu maksudnya. So, dia punya jawapan ada dua. Untuk jawapan pertanyaan soalan tadi, yang pertama jawapan dia kita boleh guna 当然可以. 当然可以. 当然 bermaksud sudah tentu. D-A-N-G 当, D perlu sebut T eh. 当然可以. Of course can. Sudah tentu boleh. Ini adalah jawapan yang pertama. Dan jawapan yang kedua kita boleh guna 你晚上 不要来找我. So bermaksud dia tak nak orang itu malam cari dia. 你晚上不要来找我. 你, awak. 晚上, malam. 不要, jangan. 你晚上不要来, datang. 找, cari. 我, saya. 你晚上 Buyao lai zhao wo. Malam kau jangan cari aku lah eh. Ni wan shang buyao lai zhao wo. Itu jawapan yang kedua dia. Okey, itu saja. Xie xie.